ku putarkan hingga semua terleka. Begitulah kita ditakdirkan untuk bersama. Jika ku air wudumu menjadi serimu dalam 5 waktu, jika kau kuat percaya akulah jodohmu, jagamu selalu. Menarilah sayang di hari bahagia, di bawah bulan bintang, kasih kita berdua. Jangan bimbang sayang, kita harungi bersama, berdua selamanya, sampai ke hari tua. Mencintaimu. Assalamualaikum. Selamat kita di hari yang ditunggu majlis Walimatul Urus Abang Fatih. Semoga berjalan lancar pada hari ini. Bye. Assalamualaikum. Saya selaku Maktif kepada Abang Fatih ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada Abang Fatih dan pasangan Kak Erni Zulaika. Semoga rumah tangga yang dibina diberkati dan dirahmati Allah Ta'ala, dan melayari rumah tangga dengan penuh sakinah, mawadah dan warahmah. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat pengantin baru Abang dan Erni. Semoga berbahagia sehingga akhir hayat, sehingga ke syurga, hingga ke jannah. Okey, untuk Abang Fatih dan Kak Erni, selamat pengantin baru. Moga bahagia akhir jannah. Okey. Baik, kepada Muhammad Fatih dan Erni Zulaika, selamat pengantin baru daripada kami Mak dan Pak Long sekeluarga. Semoga terus berkekalan sehingga akhir hayat, hingga ke jannah. Hingga ke jannah. Kalau ada apa-apa dalam rumah tangga itu perkara biasa, kan? Lidah lagi tergigit. Okey, selamat pengantin baru. Assalamualaikum Abang. Patam dan Mata mengucapkan selamat pengantin baru kepada Abang dan juga Erni. Diharap terus berbahagia sehingga ke jannah, melayari bahtera perkahwinan ni dengan sempurna, dapat zuriat yang baik, yang soleh, murah rezeki, dan seterusnya sehingga ke jannah lah, dan kita sama-sama lah masuk ke syurga sekali. Betul tak Mata? Ya. Mata juga ucapkan tahniah kepada Abang. Semoga perkahwinan ni sampai ke jannah, dikurniakan cahaya mata yang sihat dan comel-comel. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Tahniah Fatih dan isteri. Selamat pengantin baru. Semoga kekal ke syurga insya-Allah. Semoga rumah tangga yang didirikan berbahagia sehingga selamanya. Daripada Abang Muiz, Kak Nani dan keluarga. Tahniah. Hai Abang dan Kak Erni, selamat pengantin baru. Semoga kekal bahagia hingga ke syurga. Lepas tu Abang jangan garang-garang ya. Semoga finally saya dah ada kakak. Terima kasih cinta untuk segalanya. Okey, saya mewakili sepupu-sepupu ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada Abang Fatih dan Kak Erni. Semoga bahagia dan berkekalan hingga ke jannah. Okay, Assalamualaikum. Malu ya. Saya Aswa Izzati. Macam nak buat presentation. Ya Allah ya. Okay, saya sepupu kepada Fatih Hafif nak mengucapkan selamat pengantin baru kepada Abang dan juga Kak Erni. Buat pengetahuan semua, Kak Erni adalah saya punya senior dekat Kopsis. Memang dunia ni orang kata kecil je lah. Tiba-tiba kat sini jadi kita saya punya cousin punya ipak. So
saya harapkan semoga mereka punya hubungan ni kekal sehingga akhir hayat dan berbahagia selalu. Bye-bye. Kami mengucapkan Kami siapa? saya Kami sepupu kami sepupu mengucapkan selamat pengantin pengantin baru kepada Abang Fatih. Semoga perkahwinan ini hingga ke cucu cicit Fatih Hafiz. Amin. Temukan saya pula 2035. Bye. Bye-bye. Kami dari Bash. Selamat pengantin baru abang. Nah, bagi ucapan kat abang. Kepada Abang Fatih dan kakak Erni, selamat pengantin baru. Semoga kekal hingga ke jannah. Alah, bagi ucapan kat apalah. Okey, untuk Abang Fatih dan Kak Erni, selamat pengantin baru. Semoga bahagia hingga ke anak cucu ya. Tahniah. Assalamualaikum abang. Tahniah selamat pengantin baru untuk Erni dengan Fatih. Semoga bahagia ke akhir jannah. Jangan lupa diri. Jaga bina elok abang tau. Makan tu kena kontrol. Okay, terima kasih abang. Thank you. Congrats kepada sepupu Nisa. Saya kawannya dari Sarawak. Semoga jodoh berkekalan. Amin. Hai, selamat pengantin baru buat Fatih dan Erni. Semoga berkekalan hingga ke jannah. Dan semoga perkahwinan sentiasa dalam rahmatnya. Amin. Bye-bye. Selamat pengantin baru. Tahniah Fatih dengan pasangannya Erni. Selamat pengantin baru kepada Hafiz dan pasangan. Hafiz pula, betul lah. Cut lagi sekali. 1, 2, 3. Selamat pengantin baru kepada Fatih Hafiz dan pasangan. Semoga berkekalan hingga anak cucu. Selamat pengantin baru kepada Fatih dan pasangan. Selamat bahagia. Lagi seorang. Nanti tengok. Okey, selamat pengantin baru kepada Pak Long. Aku panggil dia Pak Long. Pak Long, selamat pengantin baru. Aku dah sampai Pendang, Kedah. Sedap nasi daging. Capai. Okay, Fatih selamat pengantin baru dengan Erni. Semoga perkahwinan kekal hingga ke anak cucu dan akhir hayat. Kepada Fatih selamat pengantin baru. Semoga yang baik-baik saja. Ucapan saya ucapkan tahniahlah kepada Fatih, kawan lama saya sejak 2012. Orang suruh ucap sebab pun main lambat. Bukan tahniah lambat. Oh, kedua orang kandung kan dia buat perkahwinan ni. Terima kasih Mas Zaid. Okey. Ibu kepada Edi Zulaika, pengantin perempuan dari rumah Kuala Lumpur, mengucapkan selamat pengantin baru buat anak-anak berdua, Fatih dan Erni. Semoga bahagia hingga ke jannah. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada tuan rumah keluarga Fatih atas persiapan yang memuaskan dan kami makan kenyang dan berbagai cuaca yang disediakan. Ucapan terima kasih juga kepada keluarga Fatih yang menerima kenalan kami di sini. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada pihak pengantin lelaki, iaitu selaku tuan rumah, dan saya selaku bapa kepada Erni Zulaika binti Ilyas ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada anak-anak tua dan still hujannah. Okey, sekian, terima kasih. Saya ucapkan selamat pengantin baru kepada anak Muhammad Fatih Hafiz dan juga pasangan beliau Erni Zulaika dengan selamat pengantin baru berkekalan ke akhir hayat. Semoga dapat mengharungi
Terima kasih my beautiful wife, lovely wife. Sebab jadi guru ganti kat SK Konerang. Kalau tidak kita tak akan berjumpa. Terima kasih Cikgu Izzah, terima kasih Cikgu Ait. Okey, alhamdulillah sebab memperkenalkan kami berdua. Mana nak tahu benda dah lama 12 tahun terpisah. Akhirnya Tuhan kata jodoh ni rahsia Tuhan. Terima kasih banyak-banyak. I love you so much. Tadi bukan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Video shot ya. Terima kasih untuk suami tersayang sebab kahwin dengan saya. Hey. Terima kasih. Semoga kita mampu menempuh dugaan perkahwinan ni dan semoga kita bahagia sampai jannah. Amin. Amin. I love you. Love you too.